Halo Nah, Nani, halo halo, Nani, halo, good evening, good evening, apa ya, sampai sana di kiri nonton, tapi nanti kiri nonton, mau pergi di kiri cu, mana? Mama minta di kiri, untuk Nani kau nama kiri, Ana, Gurung, mana? Gulung mau, ahana gulung. Akanan gulung. Anda ada mana ni? Dah tu lama macam lah. Kau sebenarnya betul. Kiri kau nampasah. Kau sebenarnya betul. Tu lama macam lah betul. Kiri. Sewaru kau nampasah. Kau sendiri kau sewaru. Si tu na sewaru. Kau sendiri kau sa. Bisa ni. Bisa ni ni boleh suri la sewaru kau sa. Ya. Nani bicho. Nani. Tul tanau deh no. Nani, uyo ni, good call ni anda. Sultan ayam ni, kiri kono pasal Sultan dah. Tantan ni. Cheede dunga kiri kono macam si, dunga je. Dunga kian tu tu? Dunga je kiri kono macam si. Kiri kono pasal, nani dulu macam la berita kiri. Namaste, kono pasai. कौन सा जगह सुना मस्ते अंदर तेरे गिलास से रखे रखो ना नी ये तीसरा जगह हाँ अंदर और को अंदर मना मना कर दखेरे कौन सा जगह सा मना मना ये तीसरा जगह मना मना कौन सा जगह सा ये मना मना ये तीसरी जगह देना है कौन सा जगह तीसरी मना मना